are we going to start today? Kita akan sambung dengan functional group dan homologous series yang kita tinggal semalam untuk check balik jawapan. Soalan kalau functional group dengan homologous series memang dia akan keluar macam ni je. Okay, dia akan keluar dalam bentuk-bentuk macam ni. Cuma kamu kena buat satu benda, salin balik. Jangan jawab dalam kertas soalan sebab kamu tak hantar kertas soalan tu. Okay, so for question 2B, Roman 2 over here, soalan saya, berapa functional group? Yasmin? Tu ada 6. 6, Yasmin kata 6. Lagi? Soleha? Tujuh. Soleha kata 7. Alif? Enam. Alif kata 6. Alif, kerja kamu mana? Yang Basit tunjuk tu kerja kamu ke kerja Basit? Ya. Yeah. Kerja kamu mana? Tunjuk sikit. Duduk sekali, share kamera je tau. Bukan share kerja. Alright, over here I think we have 7. Let's go through it. Yang first saya ada kat sini adalah carbonyl. That is my carbonyl over here. Jangan ada spelling error. So, my functional group nama kat sini adalah carbonyl. Kalau soalan tanya sekali dengan homologous series, homologous series yang ni, aldehyde atau ketone? Ifan? Yes, miss. Aldehyde atau ketone? Ketone. Ketone. Sebab? Sebab double bond O dengan C. Sebab double bond O duduk antara C. Alright, your C double bond O duduk antara C. That is your ketone. Itu cara kita check lah. Alright, next over here, I have my double bond. So that is my functional group. Kita akan tulis sebagai carbon-carbon double bond. Jangan guna simbol eh. Siapa-siapa yang guna simbol, kita tak bagi markah. Okay. Your homologous series over here, alkene. Senang. Soalan saya next. Over here. What is the functional group of this? Benzene ring. Benzene ring. Orang yang sama yang jawab tadi. What is your homologous series? Aromatic. Thank you. Aromatic. Next, saya ada this one. This one over here, Azim. What is the functional group? Halogen. Halogen. Jangan jawab chlorine eh. Alright, bila dia bagi Cl, Br, iodine semua tu budak suka jawab chlorine, bromine, iodine. Tak, salah. Sebab soalan minta functional group, semua tu bukan sebagai jawapan. Yang kita terima sebagai jawapan halogen je. Okay? Homologous series kat sini, halogen. Thank you. Alright. Next, saya ada dua orang Nick. Nick mana? Basit, tutup mic. Oh, okay. Nick Soleha? Saya nak tanya this one. Karboalkoksil. Functional group adalah karbo alkoksi. Sayang, karbo alkoksi perkataan yang saya letak dalam nota tu, bila dia satu perkataan, dia satu perkataan, tak ada space. Okay, kita cerewet dah, kita memang cerewet. Bila kamu kita tanda kertas tu, sebab tu kadang-kadang kamu masuk exam, kamu boleh jawab tapi kamu tak dapat markah pun. Okay, bila dia satu kataan, dia satu kataan lah, jangan salah eja. That is your karbo alkoksi. Soleha juga, homologous series? Ester. Ester. Okay. Next, saya ada yang ni. Azalina. Functional group. Carboxyl. Carboxyl. Alright, homologous series. Carboxylic acid. Carboxylic acid. Okay. Next, saya ada this one. Alright.
Yang senang gila tak jawapan. Functional group saya. Carbon triple bond. Sama macam carbon-carbon double bond, jangan guna simbol. Sebab kamu akan nak guna simbol sangat-sangat. Jangan guna simbol. And your homologous series, what? Alkyne. Thank you. Okay. Next. Basit. This one. Carbonyl. Homologous series. Homologous series. Sekejap. Tak tulis dia. Sekejap. Tak ingat lah. Apa yang ingat sebab kamu patut dah buat? Saya buat yang functional group je. Tak tulis untuk tu. HS group. HS token group weh. HS tu homologous series. Homologous series. Sorry. Ini apa? Ya. Ada. Aldehyde. Aldehyde sebab? Sebab dia sambung dengan hidrogen. Sebab dia sambung dengan hidrogen. Yes. Alright, itu cara kita nak bezakanlah. That is the trick yang kamu akan jumpa biasanya. Okay, so that is the way that kita akan jawab dalam exam. Kalau dia minta dua-dua functional group and also homologous series, kamu kena label yang mana satu kamu tulis tu adalah homologous series, yang mana satu tu adalah functional group. Kalau dia hanya minta satu, then tak payah buat cara ni lah. Okay, itu cara dia. Tak payah, tak, sebab saya tak nak kamu lukis dua kali. Saya ajar cara ni sebab saya tak nak kamu lukis structure ni dua kali. Tu je. So, baik kamu tulis label daripada hang lukis dua kali. Okay, bagi masa. So, madam. Ya. Yeah. Nak tanya yang tadi. Soalan tadi. Yang lihat itu kan, dia memang kena bulat sekali dengan H ke C double bond O je. Alright. Untuk yang aldehyde ni, kamu boleh bulat dua-dua. Biasanya H tu kita tak kisah sangat. Boleh bulat like this ataupun boleh bulat dengan H. Macam amino kamu, semalam kan saya cakap kan, bila amino group kamu, dia ada N, dia ada H katakan. Biasanya C tu yang kita tak bulat. Kalau dia bulat sekali dengan H, dia tak salah. H tu tak ada masalah. Okay, tapi kalau dengan C, biasanya kita tak bulat. Okay. Boleh, tak ada masalah. Bulat dengan C, bulat dengan H boleh, tak bulat dengan H boleh. Dua-dua betul. Untuk soalan untuk soalan dengan H lah. Boleh. Mana-mana yang kamu selesa, Zim? Okay? Lagi? Satu lagi yang ester tu kan? Kan kat sebelah dia ada gabung C juga. Tak dia panggil alkoksi. Untuk ester ni, sekali lagi soalan, untuk ester ni, dia ada? Kan sebelah dia ni kan ada C juga kan? Okay. Boleh tak kita ada bulatan dalam bulatan kelas? Tak boleh. Kita tak boleh ada bulatan dalam bulatan. Saya rasa maksud Azim adalah boleh tak teacher bulatkan dia macam ni sekali lagi? Betul je? Tak, kenapa kita tak ambil yang tu je? Kita tulis ether. Kita tak bulatkan yang tu jadi functional group. Kita tak bulatkan, sekali lagi, kita tak bulatkan satu. Kenapa kita tak bulatkan alkoksi? Kita bulatkan karbon. Sebab saya ada C double bond tepi dia. Oh, kita pilih yang ada double bond tu lah. Sebab kan dia dua. Tidak ada girlfriend. Dia kalau hanya dia dan dia adalah alkoksi, betul. Dia adalah alkoksi kalau macam tu, betul? Tapi sebelah karbon yang sama tu, karbon yang sama pegang single bond O tu, karbon yang sama ni pegang double bond O. Betul? So dia dah ada partner dah weh. Dia dah ada kawan baru. So kawan baru tu dah ubah dia jadi benda lain. Okay. Alright. Tak nampak? Tak, saya confused ni. Macam mana nak ambil yang first tadi ke nak ambil yang ada double bond O ni? Yang ada double bond O. Oh, okay. Kalau kamu dah ada kawan double bond O tu, kalau kamu dah ada kawan C double bond O kat sebelah, kita akan ambil. Sama juga dengan case kalau saya ada N, lepas tu saya pegang like this.
Alright. Kalau saya ada benda ni aje. Kita ambil amino je kah? Boleh tak kita ambil amino je? Kas? Tak kan? Sebab apa kita tak boleh ambil amino je? Sebab amino ni. Amino ni dah couple dengan si double bond O eh. Alright. Dia dah duduk sekali dengan si double bond O. Bila dia dah duduk sekali dengan si double bond O, kita dah tak boleh kata dia hanya adalah amino biasa. Dia akan jadi carboxamide. Dia akan jadi amide. Dia akan jadi carboxamide. Dia tak jadi amino lah. Okay. Okay. So bila kamu tengok, biasanya bila saya ajar student, kalau kamu dah tengok benda tu, check kiri kanan. Tak payah check semua tempat. Tak payah check sampai jauh-jauh. Tak payah. Sebab yang penting, siapa duduk kiri, siapa duduk kanan, ataupun siapa duduk atas, siapa duduk bawah lah. Okay. Siapa duduk kat sebelah dia. That's it. Kalau saya kata saya ada C double bond O, contohnya ni. Bila teacher buat yang ni, every time bila saya buat soalan, saya akan tengok, okay, saya nampak C double bond O. Sebelum saya kata dia carbonyl, saya akan check dulu sebelah dia ada apa tak. Okay, tu cara saya check. Tak payah check jauh-jauh. Alright, jangan check sampai tempat lain, tak payah. Saya ada C double bond O. Saya akan check sebelah dia ada tak O ke, ada CL ke, benda-benda tu. Sebab dia akan jadi acyl chloride, dia akan jadi carboxyl, like that. Okay? Sama juga kat sini. Bila saya nampak, bila Azim confused tadi, bila saya nampak, okay, saya nampak saya nampak alkoksi. Sebelah alkoksi ada apa? Sebelah alkoksi ada C dengan double bond O. C kita tak ambil lah. Biarlah C kita tak ambil pada balik lah. Tapi kita akan ambil double bond O. So kita akan ambil carbo alkoksi. Nampak? Tak payah tengok jauh-jauh, kita tengok sebelah aja. So every time bila kamu check tu, check kiri kanan atas bawah sekali. Jangan excited sangat dengan benda yang kamu nampak tu. Okay? Tu cara dia lah. And biasa dalam exam, jangan risau. Ni latihan je. Dalam exam tak keluar besar sampai macam ni weh. Okay? Ni latihan je. Ni tak cukup besar lagi. Yang saya bagi extra work hujung minggu ni lagi besar. Okay? Latihan, nama pun latihan. Takkan nak jawab macam exam, apa kelas? Alright, so over here yang senang, yang ni saya bincang ke semalam? Tak eh? Okay, so this one is your benzene ring untuk functional group. Senang lah, yang ni tak ada apa. Alright, and then you have your homologous series kat sini, aromatic. Soalan Azim saya okay je ya, saya suka je saya menjawab soalan kamu, saya lagi suka daripada saya mengajar. Ada soalan, tanya. Okay? Untuk soalan ni, saya nak fokus pada satu tempat yang ni pun senang, that is your alkoksi. Untuk soalan macam ni, kalau dalam exam, dia suka bagi soalan kita panggil condense. Dia suka bagi dalam bentuk condense. Tahu tak kenapa? Sebab kita suka bagi soalan yang kamu tak nampak dengan jelas. Okay? So, kerja kamu, bila kamu rasa saya tak nampak lah teacher dia double bond ke single bond, kembangkan sikit. Tak payah kembang semua benda. Kembang kat bahagian yang kamu nak tengok. Conteng kat sebelah, kalau saya ada C, saya pegang 2H. Lepas tu saya ada O, saya pegang CH3. Kembangkan. Dalam exam, tak nampak. Bukan sebab kamu tak nampak, sebab kamu malas nak tulis balik. Alright? Dalam organik, soalan organik satu je. Kamu akan nampak kalau kamu rajin tulis balik. Okay? So kalau kamu tak nampak, kembangkan kamu akan nampak that is your alkoxy. Dah nampak, bulatlah. That is my functional group, alkoxy. My homologous series adalah ether. Berhati-hati dengan spelling. Okay? Soalan exam, berhati-hati. Especially yang ni. Alright, especially yang ni. Boleh saya tahu functional group dia apa? Nadira? Amino. Ya, amino. Hmm. Nadira kata amino sebab NH. Betul. C double bond O ni. Okay. So, saya nak ajar benda baru sikit hari ni. Bukan benda baru lah. Benda yang kita suka buat dan trick kamu. Macam mana nak kembangkan benda ni. Okay. So, macam biasa, saya ada ikatan yang duduk kat benzene ring ni, tak ada apa. N pegang H. Okay. Saya ada C.
soalan dia sekarang, cara dia tulis tu buat kamu confused. COC. Mungkin kamu akan tulis like this. Tapi soalan saya, structure yang saya kembangkan sekarang betul atau salah? Izzul? Salah. Salah. Izzul, salah kat mana? Lambat carbon tu. Carbon nombor? Carbon satu ke carbon dua? Carbon dua. Carbon satu, satu. Carbon satu kenapa? Tak cukup empat. Tak cukup empat. Okay, apa yang soalan bagi? Kita fokus balik dengan apa yang soalan bagi. Soalan bagi C ni, C ini dalam soalan memang tak ada H tau. So kamu tak boleh kata dia tak cukup teacher, so saya tambah macam ni. Mana boleh? H ni mana wujud dalam soalan? Betul? So this drawing is wrong because we interpret it wrongly. Bila carbon tu pegang oksigen like this, bila carbon tu pegang oksigen like this tanpa hidrogen, kalau teacher kembangkan, dia sepatutnya jadi N pegang H, C, O ni sebenarnya adalah double bond O. Nampak? Dalam exam memang kita akan suka bagi cara ni. Sebab kita suka bila kamu tak fikir. Tak adalah weh, aku ajar lah ni. Yang kena fikir lah. Saya dah ajar tu, kena tahu lah. Alright, ni memang cara kita tulis dalam organik kimia. Ni cara kita tulis dalam organik kimia dan biasalah dalam exam. Kalau semua benda saya bagi nampak jelas, tu bukan nama exam weh. Tu nama bagi jawapan. Okay? So, kamu kena fikir sikit. Kamu kena pandai tafsir benda tu. So, berhati-hati. Tips dia adalah bila carbon tu pegang oksigen sahaja tanpa hidrogen, dia biasanya adalah double bond O. Sebab ikatan akan tak cukup. And now we look at apa yang teacher dah kembangkan. Ikatan akan cukup. Nitrogen 3. Okay. Carbon pertama ni 4. 1, 2, 3, 4. Sebab kehadiran double bond. Nampak? Carbon ni 4. Cukup. Alright. So sekali lagi Nadira, rasa-rasa kumpulan ni kumpulan apa? Functional group, sorry. Carboxamide. Sebab kehadiran N, macam tadi, kita dah nampak N. Check kiri kanan dia. Kiri dia tak ada apa, kiri dia benzene. Kanan dia double bond O. So kita akan ambil semua. Okay? Boleh kembangkan kat tepi, tak payah kembang semua. Macam saya cakap, tak payah kembang semua, jenuh. So bulatkan N, bulatkan C double bond O. That is my functional group, carboxamide. Okay? My homologous series kat sini, Nadira? Amide. Amide. Miss? Yes. Madam. Kalau dia suruh condense yang NC apa ni kan, double bond tu kena tunjuk tak? Tak payah. Kita bila salin balik tu tak payahlah. Bukan kalau soalan tu condense ni, dia bagi saya macam ni. Pasti dia suruh condense. Double bond ni kena tunjuk tak? Okay. Double bond dalam condense, kalau kita belajar dalam condense, kita sebenarnya kena tunjuk lah. Betul. Tapi kita boleh tak tunjuk. Kita boleh tak tunjuk. Okay. Dalam soalan, dia boleh bagi dalam bentuk macam ni, dia boleh hilangkan double bond tu. Dia boleh tak tunjuk. Tak ada masalah. Dan dia tetap condense. Alright. Dia tetap betul sebagai condense. Cuma cara yang saya ajar kamu tulis condense dalam YouTube video, dalam nota kamu, cara tu senang. Ada double bond tunjuk, tak payah fikir. Sebab dia boleh tunjuk. Dia boleh tunjuk dan dia boleh tak tunjuk. So kalau boleh tunjuk, baik kita tunjuklah. Kalau kita yang bagi jawapan. Betul? Ni masalahnya adalah soalan bagi dalam bentuk yang kamu tak suka. Yes, soalan. Saya buat soalan pun saya akan bagi soalan yang kamu tak suka. Biasalah. Alright, nama pun soalan. Okay? Saya bagi konsep senang je. Kamu belajar kat tadika, 1 + 1, ni adalah soalan dalam latihan. Cikgu dalam kelas ajar ni 2. Tapi dalam tadika, exam pun dia tanya ni. Betul? Exam. Kat tadika pun macam tu. Kat matrik lagi lah. Jangan harap apa yang aku ajar tu keluar darat.
Alright, keluar je keluar. Dia keluar macam ni je, dia keluar macam ni. Cuma a bit of work lah, kamu kena kembangkan. Okay? Standard dia keluar je, jangan risau. Alright, so over here. Over here, soalan macam ni, nak selamat. Okay? Masalah soalan ni sekarang bukan susah. Masalah soalan ni adalah benda ni, benda yang sama repeat. Benda yang sama repeat. Kamu nampak CL repeat 3 kali. Betul? Dan soalan suruh circle and name the functional groups. So, nak selamat, jangan label satu je. Label semua. Alright? Nak selamat, jangan label satu. Okay? Label semua. Untuk soalan macam ni, kamu boleh buat, saya nak ajar cara jawab yang lain eh. Nak ajar, nak belajar satu cara ke nak belajar semua cara? Kalau malas nak fikir, saya nak ajar satu cara je. Kalau kamu nak belajar banyak cara, saya ajar. Up to you. Satu. Satu je. Banyak sedem. Saya ajarlah kalau nak guna, guna. Tak nak guna, tak apa. So, untuk soalan macam ni, bila ada benda yang repeat sama, kamu boleh labelkan dia. One. Semua orang label Roman 1. Lepas tu kat situ, Roman 1 kamu tulis. Functional group dia, halogen. Homologous series dia, haloalkane. Alright? Ini apply kalau dalam satu structure like this, your organic structure, functional group yang sama dok repeat. Supaya hang tak payah tulis halogen dengan haloalkane tu 3 kali. Nampak cara? Senang. Saya tak nak kamu bazir masa dalam exam, saya nak kamu jawab senang je. So ni cara paling senang lah. Kamu label dia Roman 1, Roman 1, Roman 1. Kamu letak kat bawah Roman 1 tu apa benda. Jimat masa. Okay, jimat masa. Dengan syarat satu. Dengan syarat, functional group dia sama, homologous series dia sama. Kalau dia tak sama, kamu tak boleh combine lah. Okay. Same thing over here. You have your benzene ring. Kamu ada kehadiran 2 benzene ring. Saya pun label dia Roman 2. Saya ada kehadiran 2 benzene ring, saya label dia Roman 2. So kita pun letak kat bawah Roman 2 tu apa benda. Roman 2 tu functional group dia adalah benzene ring. Kita banyak, saya suka tackle soalan exam. Saya suka ajar cara menjawab. So bila saya buat soalan, apa tu? Bila saya buat soalan tutorial tu, saya akan relate balik kepada exam lah. At the end of the day, hang belajar dengan saya bukan suka saya pun. Kamu belajar dengan saya sebab nak dapat A je kan. So kita buat tekun ke arah nak dapat A tu. Tak payah suka kat Miss Wong. Tak apa. Saya pun tak suka kat kamu. Ya gila. Alright, saya suka je. Saya sayang je semua orang. Okay. Walaupun saya kekurangan kasih sayang, tapi saya sayang je semua orang. So, untuk soalan yang macam ni, nak selamat jangan hanya label satu. Kita label semua, kita buat cara like this. Okay. Ni cara paling senang lah. Okay. Jangan label satu je ya, sebab soalan minta functional group semua dalam ni. So kena label semualah. Okay, question setakat ni. Alright. Of course, kalau kamu tak nak buat cara Roman 1, Roman 1, Roman 1, hang nak buat cara macam tadi. Kamu nak label functional group dia apa, homologous series dia apa, functional group dia apa, homologous series dia apa. Salah ke Miss Wong? Tak salah. Tapi Miss Wong tak rajin macam tu je. Betul, tak ada masalah. Mana-mana jawapan yang keluar dalam otak kamu time tu. Mana-mana cara yang kamu berkenan dalam exam hari tu. Ikut mood kan kita jawab soalan? So ikut mood hang lah. Okay. Soalan ni kat sini. Aisyah. Berapa bulatan yang kamu ada? Berapa functional group yang kamu ada? Aisyah. Aisyah ada? 4. Aisyah ada 2, Miss. Oh, Aisyah ada 2. Apa ni pun aku. Oh, Siti Aisyah dengan Noor Aisyah. Apa panggil macam mana nak bezakan? Dan Noor Aisyah tu panggil Aisyah. Tak apalah. Aku panggil nama benar lah. Okay. Aisyah, Noor Aisyah kata ada 4. So, let's see. Okay, ada 4. So, 4 yang saya dapat. This one. Alkohol tak payah bulat dengan C sekali lah. Alkohol bulat OH je. Double bond. Carboxylic acid. Okay. Ni 4 yang saya ada. Betul? Alright. So, that is my carbonyl. Carbonyl saya sekarang saya nak tanya. Dia adalah homologous series aldehyde atau ketone. Aisyah seorang lagi? Siti Aisyah?
Ketun. Yep. Kadang-kadang saya bukan, bila saya tu bukan sebab salah weh hang, jangan takut sangat aku tak dengar tu je. Ni kalut je. Relax ah. Alright, this one. Wani? Wani ada dua ke tak dekat Hazwani? Mak dia tak, saya dia tak okay tu. Alright, functional group over here is your carboxyl, your homologous series over here, carboxylic acid, senang gila tak gaban. Satu je, make sure hafal, jangan salah eja. Okay, jangan salah eja, baca betul-betul soalan minta functional group atau homologous series. Okay, functional, untuk C double bond, that is your carbon-carbon double bond. Sekali lagi, jangan ada short form. Mak kali dah saya beritahu. That is your alkene, tulis betul-betul E-N-E, that is your alkene. Hydroxyl over here, alcohol, lama tak jumpa alcohol. So alcohol, your functional group, nama dia adalah hydroxyl. Ada L ya kat belakang. Your homologous series over here adalah alcohol. Simple. Okay, very simple. Okay. Salin balik kena betul ya. Soalan macam ni, salin balik kena betul. Rasa tak confident nak salin balik tu, hang letak kertas jawapan hang atas tu tekak. Tak. Hang berasa, ha? Kadang-kadang geram sangat bila salin balik salah. Okay, next. Kat sini kamu ada carboxylic acid kamu. Your carboxyl. Which is your carboxylic acid. And then you have your benzene ring. And your aromatic sebagai homologous series. Okay. And then this one. Sama macam case tadi. Alright, sama macam case Azim. Saya nampak saya nampak single bond O. So mungkin saya nampak dia alkoxy. Tengok sebelah dia. Okay? Jangan lupa saya ada double bond O. Okay, saya nampak double bond O. Tengok sebelah dia apa? Sebelah dia ada O. Ambil sekali dengan O tu. Supaya dia jadi carbo alkoxy. Alright? Jangan tertinggal. Ambil sekali kalau sebelah dia adalah orang yang kita boleh ambil. That is your carbo alkoxy. And that will be your ester. Okay? Ingat Azim? Boleh? Okay, tu cara dia lah. Beres. Okay. Soalan setakat ni? Madam. Ya. Yeah. Contohlah, kat ujung satu lagi tu ada nitrogen. Alright. Good question. Apa jadi kalau sebelah dia ada nitrogen? Betul lah soalan dia mungkin boleh jadi. Soalan sisa saya ada. Apa jadi kalau sebelah pun ada nitrogen? Betul? Okay? Pilih salah satu je. C double bond O boleh duduk dengan seorang sahaja. Okay? C double bond O boleh duduk dengan seorang sahaja. Kalau double bond O saya dah duduk dengan O. Saya dah pilih dia sebagai carbo alkoxy dengan ester. Dan N akan jadi amino. Okay? Kalau saya pilih dia, this one. Okay. Kalau saya tak suka, saya tak suka carbo alkoxy. Saya suka carboxamide. Okay, saya suka carboxamide. So kalau saya dah bulat dia sebagai carboxamide, then this guy hanya akan jadi alkoxy. Boleh? Okay. Make sense? Kita pilih satu sahaja. Kita pilih satu sahaja. Soalan macam ni boleh keluar tapi jarang keluar. Sebab dalam dari segi kimia benda ni tak logik pun. Cuma kita keluar sebagai latihan je lah. Okay? Boleh keluar, boleh jadi. Dan jawapan saya adalah pilih satu sahaja. Double bond O takkan syak. Bila hang duduk tengah-tengah, hang dah couple dengan orang kiri, hang tak couple dengan orang kanan. Okay? Dalam functional group tak ada kahwin empat. Okay? Make sense? Kita pilih salah satu je. Alright, lagi soalan? Good question. Okay. Basik? Contoh empat Roman ni kan? Mm-hmm.
Kalau kita bulat untuk kita guna satu roma dua roma tu, boleh tak kita, kalau saya ambil klorin tu, contoh dua je, kan ada tiga tu, saya ambil dua je. Okay, dia ikut juga tahun tu, dia ikut, orang kata apa, dia ikut marking scheme tahun tu. Sebab marking scheme tahun tu, tiap-tiap tahun dibuat daripada profesor yang lain, daripada USM ke UM ke UKM ke, ikutlah tahun tu undi jatuh pada uni mana. Then prof dalam uni tu yang akan pegang sebagai ketua pemeriksa, dia akan buat skema jawapan dan skema jawapan akan mengikut tuannya lah. Okay. Cara yang paling selamat, cara yang saya ajar adalah siapa jadi ketua pemeriksa pun saya nak budak saya dapat markah. Okay. So Basit kata adalah apa jadi kalau Basit tertinggal satu? Kalau tanya saya, saya rasa salah. Alright, kalau kamu tanya saya, dia salah. Sebab apa? Sebab dia adalah functional group juga. Okay. So, sebab saya rasa dia salah. So, untuk menjawab soalan masih salah. Okay. Ada tahun yang kata pemeriksa mungkin akan bagi markah. Tapi, kamu tanyalah diri kamu. Soalan bagi structure macam tu. Dia tanya functional group. Awak, CL ni bukan functional group ke? Kenapa hang tinggalkan dia? Betul tak? Alright. Walaupun dia sama. Make sense? Okay. Itu cara saya tanyalah. Okay. So, tak Basit. Tak. Saya tak terima. Saya sebagai ketua pemeriksa kelas ni sekarang, saya tak terima. Alright. Yalah, saya lah bos sekarang. Okay. Saya just nak check Basit. Tak ada lagi. Ya. Yeah. Soalannya 6 tadi kan? Kan Mei dah cakap tadi nak budak 2 kali kan? Oh, kalau dia hanya bulat, oh bulat 2 kali alkoksi tu. Maksud kamu ni bulat 2 kali, saya pilih color lain tak. Maksud kamu ni bulat 2 kali? Bulat C je dah bulat carbon esmat. C je tak apa. Kalau carbon sahaja tak apa. Dia tak boleh bulat functional group tu sebab carbon tu bukan functional group. Carbon tu carbon. Dia tak boleh bulat 2 kali functional group. Okay. Oh, lupa nak beritahu. Ya, ya, ya. Boleh. Yes. Carbon sahaja boleh. Okay? Lagi? Tanya, weh. Ada soalan, tanya. Saya, sebab saya tahu semua. So, saya tak tahu apa yang kamu tak tahu. Nadira? Ya, macam kita nak bezakan aldehid dengan ketone tu. Aldehid tu bila ada hidrogen dekat tepi tu ke maksudnya dia jadi aldehid? Yeah. Kalau saya dalam bentuk skeletal, ya, aldehyde adalah bila C double bond O pegang hidrogen, tak kisah kiri atau kanan lah. Okay. So kalau dalam bentuk skeletal, saya bagi contoh eh. Kalau dia bagi dalam bentuk skeletal yang kamu tak minat, yang kamu minat tapi kamu tak nampak. Like this. Okay. So saya ada C double bond O. So check sebelah dia, Nadira. Check sebelah dia. Ni adalah C. Ni adalah C. So dia ketone lah. Betul? Contoh aldehyde saya. Contoh aldehyde saya, saya bagi dalam bentuk buruk lah, Miss Wong tak pandai muka. Like this. Okay? So kita tengok double bond. Saya ada keadaan double bond. Sebelah dia ni C. Okay lah, tak apa lah. Tapi perasan tak carbon ni sekarang tak cukup ikatan. So adakah sebelah dia sebenarnya kosong? Hidrogen. Tak, sebelah dia pun apa? Hidrogen. Nampak? Alright. Bahasa satu lagi bila saya ajar aldehyde, bahasa satu lagi bila saya ajar aldehyde adalah C double bond O saya kena duduk pada carbon last. Carbon first atau carbon last kita panggil. Nampak? C double bond O saya kena duduk pada hujung sekali. Sebab tak semestinya saya boleh kira kat sini nombor satu, saya boleh kira kat sini nombor satu, betul? So nak senang kata, double bond O kamu dalam aldehyde, C double bond O kena duduk kat last carbon. Okay, last carbon. So one of the way lah kita check. Okay. Sebab kalau dia bagi condense, kalau dia bagi cara yang kamu boleh nampak H tu, saya tak risau. Saya risau bila dia bagi cara yang kamu tak nampak H. Okay. Alright. Soalan lagi? Okay. Dan soalan last saya adalah satu je weh.
Boleh jawab semua, faham semua, tak guna kalau tak hafal. Cara yang paling hafal bukan tengok nota. Cara yang paling hafal, buat balik jadual tu. Tengok tiap-tiap hari. Okay? Buat balik jadual tu, letak atas meja kamu. Hang kan tidur kan, lepas tu hang letak kat siling. Apa buat? Last time when I was in boarding school, I'm having a roommate that very special. Okay. Very special roommate. And they had special. Special is a good word. Oh, she's good. She's good. She's very nice. Very smart. Siling atas katil dia penuh dengan nota. Like that. And I'm always impressed. Sebab tu dia fall flat kot. Sebab tu saya tak fall flat. Mungkin sangat berkesan, sila buat. Betul eh? Dia, saya tak tahu macam mana dia panjat. Dia panjat naik kat, alah macam kamu kan ada amari baju tu kan? Amari besi tu kan? Ha, dia lekat atas tu. Saya macam, wow. Kagum. Sampai hari ni saya kagum. So, boleh buat, boleh buat. Dapat fall flat weh, tetap Sam. Pandai kot. Alright, soalan ni saya dah bincang kan semalam? Belum. Okay, so dalam soalan ni ataupun dalam soalan tiga ni semua, tiga perkataan saya nak ajar. Hydrocarbon, saturated, benda sangat senang. Alright, sangat-sangat senang. Kalau keluar ni dalam exam hang hilang satu markah ni, aku sumpah hang dan jambak aku flash. Bagi hilang dalam dunia ni. Tau. Very easy. Like the word say hydrocarbon is always involve hydrogen and carbon only. Saya bagi contoh, kita tengok contoh soalan tiga yang soalan bagi ni. Carbon, hydrogen only. Look at it. Carbon, hydrogen only. Alright, over here, carbon, hydrogen only. Next, sama carbon, hydrogen only. Dengan kata lain, kalau saya bagi structure like this, dia pegang OH. Pegang satu je pun OH. Dia bukan hydrocarbon. Kalau dia pegang CH3, CH2, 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 CH double bond O, aldehyde. Dia bukan hydrocarbon. Sebab hydrocarbon tak boleh ada benda lain kecuali hydrogen dan carbon, tak kisah dalam double bond, triple bond atau single bond. Tapi hanya carbon dan hydrogen. Tak boleh ada nitrogen, oksigen, klorin, semua elect. Tak ada. Okay, tu hydrocarbon. Senang. Okay. Ayat dia dalam exam, organic compound that has only hydrogen and carbon. Habis. Tak payah hafal pun. Tu je. Okay. Next. Saturated dengan unsaturated. Soalan saya, macam mana nak beza? Tuan Sabila? Tengok bond. Tepat sangat. Ifan jawab. Tengok bond. Alright. Siapa bond macam mana tu? Ifan. Kalau saturated ada satu bond je. Kalau unsaturated lebih daripada satu bond. Satu bond. So kalau saturated dia boleh macam ni je lah. Single bond. Satu dengan single, satu girlfriend dengan single tu benda lain weh. Alright, single bond. Apa ni bahasa Inggeris macam mana nak muat exam depan. Alright, so single bond. Dia hanya involve single bond antara carbon dan hydrogen, antara semua carbon dan hydrogen hanya boleh pegang single bond. That is your saturated. Saturated bermakna dia dah padat. Okay? Saya ajar, saya selalu ajar budak saya cara yang senang. Bila unsaturated, dia adalah double bond atau triple bond. Double bond atau triple bond dalam carbon tu adalah macam kerusi plastik yang dalam magma tu kamu duk letak atas kerusi plastik. Alright? Double bond tu adalah macam kamu ada dua kerusi, dia duduk atas kerusi dan atas kerusi macam tu. Alright? Dan kita boleh keluarkan kerusi tu. Betul? Double bond, kita boleh pecahkan double bond tu lagi. Double bond saya boleh pecah jadi single bond, single bond. Nampak? Triple bond saya boleh pecah jadi like this. Betul tak? Okay? Dia boleh pecah lagi. Bila dia boleh pecah lagi jadi single bond, sebab tu dia jadi unsaturated. Dia tak jadi tepu lagi. Dia tak jadi padat lagi. Sebab saya still boleh keluarkan ikatan tu daripada double bond jadi dua single bond. Daripada triple bond jadi tiga single bond. Nampak? Okay? Tapi kalau single bond,
sayang, kalau single bond, saya dah tak boleh pecahkan dia dah. Alright, kursi saya memang duduk satu, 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 satu dah. Tak ada kursi dah. Okay, that is saturated. Dia dah sangat-sangat tepuk. Okay, so saturated over here dengan unsaturated over here akan menyebabkan reaction dia berubah yang kita akan tengok dalam chapter 2 dan chapter 3 nanti. So untuk hari ni kita just nak tengok sahaja guna mata saturated atau unsaturated. Soalan ni senang gila tak gawat. Syakira, saturated or unsaturated? Saturated. Saturated tak payah weh dalam exam tu. Satu minit pun, satu saat pun saya rasa lebih dah untuk jawab. Fatin tak ada. Alia? Unsaturated. Unsaturated. Okay. Sasa Bila? Next. Unsaturated. Unsaturated. Senang gila weh. Saya still nak cuba nasib saya Wani. Wani lain tak okay. Alright. Unsaturated. Wani hang kena tanya kawan-kawan hang, depa duduk kat mana. Basit. Next. Tepu. Saturated, saturated. Han jawab tepu dalam exam. Aku tepu kan Han. Woi. Alright. Alif. Tadi siapa jawab? Tadi masih kan Alif? Ha, next. Yang soalan lagi. Unsaturated. Unsaturated. Jangan jawab tepu woi. Unsaturated. Okay. Senang. Soalan saya. Yang ni bouncing ring ke? Kelas? Bukan bouncing ring. Okay, bouncing ring syarat kena ada 6 carbon dan 3 double bond selang-seli. Okay, so yang ni bukan bouncing ring. Berhati-hati. Next over here saya jawab lah. That is my saturated, obviously. Okay, that is my alkane. Over here is my unsaturated sebab kehadiran triple bond kat sini. Senang, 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 senang. Okay, keluar exam jangan salah. Okay, benda ni penting untuk chapter yang akan datang. Alright, this one, untuk soalan macam ni, sekali lagi, bila dia bagi dalam bentuk kita tak nampak. Again, dia bagi dalam bentuk yang kita tak nampak. Kita tak berapa jelas. So, kembangkan sedikit. C, pegang H. C pegang 2 CH3. Apa maksud CH3 2? Dia pegang 2 CH3. Tu maksud dia. Okay, kembangkan. Kembangkan. Satu je saya minta dalam exam organik, jangan tengok, bila kamu dalam exam, jangan baca soalan tu 2000 kali dan tengok je. Yang tu yang tak boleh jawab. Dalam organik satu je, pegang pen tulis. Alright, pegang pen lukis. Senang. Alright, next. Kita nak masuk soalan 4. Sebelum soalan, boleh lah masuk soalan 4 dulu tak apa. Sebelum soalan 4, nak lompat sikit, saya tak minat sangat. Susunan, saya memang tak minat sangat soalan tutorial disusun macam ni. Saya nak minta soalan 5 dulu. Okay, saya nak tengok primary, secondary, tertiary carbon. Primary, secondary, tertiary carbon. Sebelum saya masuk, dah tengok video, dah baca nota, ada masalah nak tentukan class of carbon? Ada masalah, ada siapa-siapa nak tanya, tak nampak? Ada yang tak nampak? Okay, kalau okay, just very quickly sebab saya rasa nota kamu dah sangat-sangat jelas. Over here, kalau soalan cakap identify primary, secondary, tertiary, quaternary carbon, soalan lain, ayat lain yang dia boleh bagi tahu adalah identify classes of carbon. Benda ni kita panggil classes of carbon. Janganlah kalau soalan bagi tahu classes of carbon tu hang tak tahu apa. Okay, benda ni nama dia classes of carbon. Ataupun ayat lain, dia boleh guna perkataan classify all the carbon. Classify the carbon. Sama. Benda yang dia nak adalah primary, secondary, tertiary, quaternary. Simbol yang kita guna, K,
sebab saya tak nak kamu tulis ayat penuh. Primary adalah one knot ke atas, C. Secondary, two knot C. Tertiary, three knot carbon. Quaternary, four knot carbon. Kalau nak nampak lagi jelas, cara ni lah. Alright, tulis. Tak perlu tulis perkataan primary, secondary, tertiary bagi masa. Guna je like this. Okay, guna sahaja like this. That is my structure. Okay, sama macam tadi, keluar dalam exam, dia akan bagi dalam bentuk condensed. Dan kalau kamu tak jelas, kamu tak mahir, kamu tak nampak sangat, kita buat apa? Kita lukis. Perlu tak kembang semua, teacher? Tak perlu. Kembangkan sehingga kamu nampak ikatan antara karbon sahaja. It's in the bracket. It's in the bracket, maksud dia apa, Aisyah? Siti Aisyah? Dia gabung dengan sehingga. Alright. Dia adalah branch. Betul? Alright. Dia adalah cabang. Okay. So, kembangkan. Tak perlu kembang sampai expanded gila-gila. Tak payah. Kembang macam ni. Jadi lah. Alright. Nampak kan? Nampak jelas dah kan berbanding dengan atas. Nampak? Okay. Itu kerja kamu dalam exam. Alright. Jangan harap soalan akan bagi jelas terpampang like that. Okay. Saya nak classification. Tadi Aisyah jawab. So, Aisyah sambunglah soalan ni. Carbon ni? What class? Carbon ni what class, Aisyah? Aisyah tadi. Siti Aisyah. Mic saya tutup. Tak nak jawab. Sedih aku. Alright, saya jawab sendiri. Primary. Primary. Tertiary. Secondary. Primary. Setuju ke jawapan saya? Okay. Alright. So, kita tengok sikit macam mana nak tengok. Alright? Ya, yeah, Izzul? Nak tekan mic ni. Oh, tertekan. Alright. Cara dia nak tengok senang je. Kalau saya nak check untuk carbon ni, alright, carbon ni ada empat ikatan. Check ikatan empat tu ada berapa yang terikat dengan carbon. So, carbon ni sekarang terikat dengan tiga hidrogen dan hanya terikat dengan satu carbon. Sebab tu dia primary. Cara yang paling senang, letak, lukis balik dan letak je primary, primary like that. So, carbon ni pun sama, primary sebab terikat dengan satu carbon sahaja. This guy adalah tertiary. This carbon right now adalah tertiary. Sebab tiga ikatan terikat dengan C. Sebab tu tertiary. Okay? So, tanyalah diri kamu. Benda ni susah ke senang? Senang je kan? Betul? Tapi, tanyalah diri kamu juga. Senang jawab macam ni kah? Kalau jawab macam ni, susah. Betul? So, kerja kamu, lukis balik sebelum jawab. Okay? Itulah cara saya ajar. Nah, sama. Dia akan suka. Biasalah weh, kita buat soalan, kita akan buat soalan yang hidup hang susah. That is my job. Kalau saya buat soalan yang kamu senang sangat nak jawab, kamu akan kutuk apa Miss Wong buat soalan tak ada kualiti. Betul tak? So, inilah soalan kualiti kita. Alright? Betul lah. Itulah cara dia. So, kita akan lukis balik. Satu je saya minta, lukis balik. Kalau tak nak kembang sampai macam ni, kalau kadang-kadang kamu kembang gila-gila, kamu akan rasa macam pening. Bila kamu kembang gila-gila tu, maksud saya kamu kembang sampai macam ni. Tak perlu kembang sampai macam ni. Alright? Tak perlu. Kamu kembang, janji kamu nampak C. Look at this. Carbon. Pegang CH3. Pegang CH3. Okay? Untuk orang yang dah buat, saya nak tanya satu je. Yasmin? Ada berapa primary carbon dalam ni, Yasmin? Empat. Ada empat. Berapa secondary? Secondary ada satu. Secondary ada satu. Okay. Tertiary? Ada satu. Tertiary ada satu. Tak ada pula. Okay. Nasib baik dengan saya. Dalam exam dah hantar, tak boleh buat dah. Quaternary? Ada satu. Alright. I mean, I'm just telling the truth that no one tell you before. Okay?
The primary carbon empat kat sini adalah primary. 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 Correct me if I'm wrong. Setuju? Okay. That is my secondary. Yasmin kata tak ada tertiary. Agree? And this is my quaternary. Saya ada dua bentuk jawapan di depan saya sekarang. Kalau soalan minta identify. Kalau soalan minta indicate. Soalan minta label. Soalan minta show. Okay. Setakat ni. Jawapan ni kita terima. Kalau keyword dia adalah identify, indicate, label, show, ni jawapan dia. Okay? Bila masa nak jawab like this. Bila masa saya nak jawab macam ni. When soalan kata, predict number. Bila dia ada perkataan number. Predict number of primary carbon. Primary, secondary, tertiary and quaternary carbon. Bila dia ada perkataan number. Alright. Bila dia kata predict the number. Show the, show tak ada. Predict the number. Okay. Bila dia ada number, bermakna saya bukan nak label. Saya nak jumlah primary carbon berapa, jumlah secondary berapa, tertiary berapa, quaternary berapa. Nampak cara? Okay. Alright, again sama, kadang-kadang kamu excited masuk exam, kamu boleh jawab tapi kamu jawab betul dan kamu tak dapat markah. Sebab kamu tak faham apa yang soalan nak. Berhati-hati dengan keyword yang dia guna. Okay. So, over here. Yang ni, okay, kalau dia keluar soalan senang macam ni. Kalau dia keluar soalan senang macam ni, mungkin kamu tak payah kembangkan. Sebab kamu dah nampak dia tak ada bracket. Yang penting dia tak ada bracket. Bila dia tak ada bracket, bermakna yang kiri pegang kiri, yang kanan pegang kanan. Dia tak ada kita panggil cabang. So straight away kamu boleh guna that is my primary, that is my secondary, that is my primary. Untuk kes macam ni, kalau saya guna perkataan predict number tadi. Predict number of primary, secondary, tertiary and quaternary carbon. Dia still minta predict number. Tapi yang kita pegang hanya primary dan secondary. But dia minta semua. So nak jawab macam mana? Jawab semua. Primary carbon ada dua. Secondary carbon ada satu. Tertiary carbon kosong. Quaternary carbon kosong. Kosong ni kena ada. Sebab soalan minta predict number untuk semua. Okay? Alright? Are you with me? Are you still with me? Are you tengah saling ke tengah dengar nganga je? Okay? Alright, next. I have CH3, CH2. Soalan saya, what class of carbon are we having over here? Anybody? Primary. Ifan kata primary sahaja. Tak ada secondary ke? Tak ada. Tak ada sebab kehadiran OH. Kalau kamu tengok. Saya ada CH2, saya pegang OH. Betul? Okay. Untuk kes macam ni, carbon ni adalah primary sebab carbon ni hanya attach kepada satu carbon. Carbon ini, carbon satu lagi, pun adalah primary sebab dia juga attach kepada satu carbon. So, dua-dua adalah primary. Setakat ni, soalan? Madam. Ya. Yeah. Kalau untuk hidrogen yang paling tinggi pun tertiary je lah. Ya, yeah, hidrogen paling tinggi tertiary je. Reason. Senang Ifan. Kalau carbon adalah quaternary. Kalau carbon ni adalah quaternary. Carbon ni pegang hidrogen lagi tak Ifan? So boleh tak ada quaternary hidrogen? Sebab carbon tu jadi quaternary sebab semua ikatan dia pegang carbon. Nampak? So tak ada. Good question lagi. Tak. Madam. Ya. Kalau contoh primary tu. Kalau untuk salah show,
tengah tulis tak karbon hidrogen belakang tu. Ke tulis satu prime macam tu ya. Kena tulis karbon dengan hidrogen. Tak, contoh untuk soalan show eh. Kita boleh tulis kat soalan. Oh ya, yeah. Primary sahaja tak perlu karbon dah. Sebab kamu tulis kat karbon dah, primary sahaja. Ah, okey. Label seperti apa yang saya label sahaja, like this. Okay, label yang ni je. Tak perlu. Lagi soalan? Tak ada soalan. Saya ada soalan. Okay. Over here. Saya nak guna balik soalan tiga eh. So, kamu silap balik lah. Soalan ni. Classify the carbon for me. Nadira lapar dah Nadira. Sian Nadira. Makan. Okay je. Makan. Alright, over here. Berapa carbon yang kita boleh classify? Boleh tak saya classify semua carbon? Tak boleh. Okay. Alright, Izzul kata tak boleh buat apa tu? Sebab ada triple bond. Carbon yang pegang triple bond, kita tak boleh classify. Carbon yang pegang double bond, carbon yang pegang triple bond, kita tak boleh classify. Kita hanya boleh classify carbon yang pegang empat single bond. Bila kita nak classify carbon, when you want to classify carbon, only carbon that holding four single bond sahaja kita boleh classify. Okay? So only this carbon is primary, this carbon is primary. Carbon ni kita tak boleh classify. Dan sayang, bila kita tak boleh classify, tinggal just like that. Jangan letak kosong. Satu je saya minta. Jangan letak kosong. Okay? So, same thing over here. Classify this carbon. Saya nak tahu berapa primary, berapa secondary, berapa tertiary, berapa quaternary. Okay, saya nak tahu primary carbon berapa, secondary carbon berapa, tertiary carbon berapa, quaternary carbon berapa. Zahira? Zahira? Bila saya panggil nama tak ada tu, saya sedih. Saya Sabila? Primary berapa? Primary ada dua. Primary ada dua. Secondary? Ada dua. Tertiary? Tak ada. Quaternary? Tak ada. Tak ada. Setuju? Ifan semua setuju? Primary kan ada satu. Ifan kata primary ada satu je. Lagi? Oh, sorry. Itu bukan Ifan. Setuju, Miss. Ha? Saya setuju dengan Sabila. Ifan setuju. Primary ada satu. So, setuju lagi. So saya kita Nadira kata satu je. Azim? Satu. One? Primary. Primary ada satu je. Pemenang jatuh pada. Saya yang salah tulis. Saja. Alright. Ni betul. Primary satu je. Primary satu sahaja sebab double bond kita tak boleh classify. So bila kita tak boleh classify, kita hanya boleh classify yang single bond. Ni bukan soalan susah lagi weh. I want you classify this one. Soalan 2B. 1 minute. I want you to classify
this. Dua B. Sama, saya nak jumlah primary, secondary, tertiary and quaternary carbon. Last, before we move on. Tengok betul-betul, check setiap satu carbon. Check setiap satu carbon. 1 minute. Fikir betul-betul, boleh tak carbon tu declassified? Soalan dia sekarang bukan hanya dia kelas apa, dia boleh tak declassified? Itu masalah dia. Bergerak dari kiri ke kanan, check setiap satu carbon. Sama ada boleh atau tak boleh. Keep on kira, ada tak 1, 2, 3, 4 single bond, bukan double bond, triple bond. Berapa single bond yang terikat dengan carbon? 4. My tips for you, saya check you. My tips for you, jumlah kat sini adalah 6. Dah? Setuju dengan 6 saya ataupun saya salah? Let's see. 6 carbon mana? Structure tu, organic compound tu nampak besar. Tapi padahal yang boleh classify sebenarnya 6 carbon je. So let's see. Sebelum saya mula soalan dalam bentuk skala tau. Mungkin kita tak nampak. So apa yang saya akan buat sebagai first step, saya akan tulis dulu kedudukan semua carbon. Tu kerja pertama yang saya akan buat. Saya akan tunjuk balik kat diri saya sebenarnya siapa adalah carbon. Alright, ni carbon, ni carbon, ni carbon, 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 carbon. Okay. Lepas tu saya akan tengok, kita akan ambil highlighter ataupun apa-apa pada carbon tersebut, adakah kita boleh classify atau tak boleh classify.
Carbon pertama, this one. Dia pegang satu single bond saja. Bukan bermakna dia salah. Cuma bermakna tiga lagi tu adalah hydrogen. So single bond bermakna kita boleh classify dia. Next, carbonate. Carbon kedua. Kita tak boleh classify sebab carbon tu pegang double bond. Tak payah tengok, straight away kita move on. Tak payah tengok kat dia. Next, carbon seterusnya. Carbonate. Carbonate pun pegang double bond. Alright, carbonate pun pegang double bond. Tak payah. Kita tak boleh check sebab dia pegang double bond. Next, carbon bawah. Carbon bawah pegang satu single bond. Tiga lagi tu adalah hydrogen. Okay, so kita boleh check dia. Kita boleh classify dia. Alright, jangan classify dulu pun tak apa. Kita boleh classify dia. Next, again, double bond. Tak boleh. Next, double bond, double bond, double bond, double bond, double bond, double bond. Tak boleh. Okay. Kat sini, C pegang double bond juga. Tak boleh lah. Tak boleh jadi kuning lah. C ini pegang Cl satu, pegang C satu, pegang C satu. Bermakna satu lagi adalah hydrogen. Dia tak ada double bond. Okay. Dia tak ada double bond. Bermakna bila dia tak ada double bond, we can classify. Carbon ketiga yang kita boleh classify. Setuju setakat ni? Alright. Triple bond, triple bond. Tak boleh. Alright. Move on. Saya ada carbon ini. Carbon ini pegang tiga single bond. Single bond, single bond, single bond. Tak cukup. Bermakna satu lagi adalah hydrogen. Dan carbon ini boleh classify sebab dia pegang single bond empat. Azim? Good morning. Alright, saya ada C double bond, COH kat sini. COH adalah C double bond OOH. Sekali lagi, C double bond OOH saya tak boleh nak classify. Kat sini pun sama, saya ada C double bond O, kita tak boleh classify. Next, yang saya tak circle lagi. This one and this one. Boleh classify sebab diorang hanya pegang single bond. Okay, so tengok pada kuning kita. Kuning kita sekarang ada berapa? Kuning saya ada 6. Kuning kamu ada berapa? 6 juga. Dan kita klasifikkan diorang. Carbon pertama, this one, primary. Sebab terikat dengan satu carbon. Carbon kedua, primary juga sebab terikat dengan satu carbon. This one, terikat dengan berapa carbon? Cl kita tak kira tau. So dia terikat dengan satu carbon, dua carbon. Secondary. This one, terikat dengan satu carbon sahaja. Terikat dengan satu carbon sahaja. Primary, sebab oksigen kita tak kira. So primary. Yang bawah, of course, primary juga. Okay. Next. Satu lagi yang kita tak classify adalah yang ke atas ni. Carbon ni. What class? Satu carbon, dua carbon, tiga carbon. That is my tertiary. So my primary kat sini ada empat. My secondary ada satu, my tertiary ada satu, my quaternary kosong. Are we still together? Alright, simple. So jangan terkejut dengan soalan kalau dia bagi structure besar. Structure je besar. Dia nak kamu takut je, tu je. Senang je. Okay? Dia still balik kepada make sure kamu nampak soalan tu. So make sure kamu check setiap satu carbon duduk kat mana. Dan identify dulu carbon mana yang boleh, carbon mana yang tak boleh. Alright, baru kita proceed kepada classify. Tu cara senang. Okay, simple. Kimia boleh dapat A? Yalah. Oh, hangpa masuk kelas saya nak dapat B ke? Saya tak bangun pagi pukul 8 untuk ajar kamu dan dapat D weh. Cikgu saya kat tadika, saya pergi sekolah tadika yang murah je. Tadika yang saya pergi ajar satu alfabet je. A plus tak ada kat matrik weh, so tak boleh. Alright, tak payah cita-cita tinggi sangat kita. Kita humble je, dapat A dah. Tak payah plus. Plus-plus tinggal kat orang lain. Alright. Alright, setakat ni soalan. Okay, do we need a break? No? Azim, lempang diri anda dua kali. Apa dia, Fah? Dia 5 minit.
Take 5. Take 5 je tau. 5 tu patah balik sini. Hang jangan take 5 tu jadi 15. You mean take 10. Alright, take 5. Take 3 dah. 2 minit tu mesti yang lambatnya. Alright, quick. Kalau nak pergi toilet ke, nak pergi air ke. Sorry, Madam. Pergi basuh muka. Kalau saya terlidu. Azim, pergi basuh muka. Nak makan roti ke, nak makan biskut ke, nak pergi toilet ke, sila-sila. Wani ada ke Wani? Wani kalau ada anda, ada type kat chat sat. Kalau mic problem ke apa? Wani, Zahira. Dua orang ni saya tak dengar suara lagi. Zahira, Wan ni mic problem ke apa? Line slow ke? Memang tak boleh cakap ke? Suara mahal ke? Betul ya? Apa ni gelap? Okay, tak apa. Zahira ada Zahira? Zahira pun sahabat tak sudi bercakap dengan Miss Wong. Main sangkut-sangkut, kesian kamu. Tak apa. Line sangkut tak apa. Otak kena smooth. Otak jangan tak. Apa dia Masyid? Tak ada, saya tanya Hazim. Hazim main sangkut apa? Apa boleh sembang pula dalam ni eh. Alright, semua dah ada balik? Ada. Okay. Azim, teruk penuh. Okay, next kita nak masuk kepada expanded, condensed dan juga skeletal. Saya nak letak sekali skeletal dalam ni seperti yang saya minta semalam lah. Sebelum saya mula kat sini. Ada masalah dengan expanded, condensed dan skeletal? Skeletal, saya kurang faham sikit nanti. Skeletal. Alright, boleh kita boleh fokus kat skeletal banyak sikit nanti. Alright, expanded, condensed structure and also skeletal. Jangan risau, skeletal kamu perlu faham je. Alright, kena boleh buat jugalah, kenalah, dua-dua lah. Okay, expanded, condensed dengan skeletal. Generally, expanded means we show everything. Alright, we show everything that you have. Every single bond between every single atom we show. Semua benda kita expandkan dia. Okay. Condensed structure means we will hide carbon single bond, carbon hydrogen single bond. Okay. Kita akan hilangkan carbon single bond dengan carbon hydrogen single bond.
dalam condense kita boleh tunjuk, we can show carbon-carbon double bond, carbon-double bond O, carbon apa lagi? Carbon triple bond, kita boleh tunjuk. Okay? Benda-benda ni kita boleh tunjuk. Kalau dia double bond, triple bond, kita boleh tunjuk dalam condense. Dan dalam condense, kalau dia adalah branch, kalau dia adalah branch, dia akan duduk dalam bracket. Okay, yang ni summary je lah. Nak penuh baca nota lah. Okay, ni summary je. That is your expanded, that is your condensed. Skeletal. Skeletal, we basically not hiding the bond. Alright, dalam condensed, we hide the bond but we are still showing the carbon hydrogen atom. Dalam skeletal, we hide the atom. Kita akan hilangkan the hydrogen atom dan the carbon and hydrogen atom. Okay, kita akan hilangkan terus. Dan macam mana nak tunjuk skeletal tu, guna titik dan sambungan titik tu. Alright? Dia sebenarnya guna titik tapi kita akan sambungkan titik tu. So setiap satu titik adalah satu carbon. Bermakna kat sini teacher ada dua carbon. Alright? So saya bagi contoh yang sangat senang. Kalau saya ada expanded structure like this. Alright? Kalau teacher ada expanded structure like this. H. OH, lepas tu saya ada H, H, teacher ada C double bond O, O, H. Saya ada dua bentuk OH. Untuk expanded, saya suka guna OH sebab budak suka buat salah kat OH. Saya ada dua bentuk OH kat sini. Soalan saya, bentuk satu betul atau bentuk dua betul? Ataupun dua-dua betul? Satu. Basit kata satu. Dua-dua kot. Dua-dua ke? Kata dua-dua. Dua-dua betul. Satu. Alright. Yang lain? Sasabila? Dua sebab kan ada. Dua-dua. Dua-dua betul. Aisyah? Satu. Satu. Tak ada siapa setuju dengan saya. Apa tak tengok? Dua, madam. Dua. Alright, tak boleh nak padam. Yang betul, this one. Sebab expanded means we show everything. We show all bonds. When we show all bonds, ladies and gentlemen, OH adalah sebenarnya O single bond H. Alright, tempat lain saya tak risau sangat sebab tempat lain kamu boleh kembang dan memang dia akan dah terpampang-kempang elok dah. Cuma OH yang kita dah terbiasa tulis OH. So when we show everything, we don't show this way. We show this way. Alright, itu nama dia show everything. So sama juga OH kat sini, we show this. Tunjukkan OH tu. Make sense? Yang tu adalah expanded pertama. Dan saya nak condensekan dia. Saya nak condensekan dia. Saya nak ingatkan satu ya. Bila expanded dengan condense yang kita belajar sayang, yang kita belajar kat sini hanya adalah cara penulisan yang berbeza. They are just ways of writing. Dengan kata lain, susunan, ikatan, bilangan kena sama. Kalau saya bermula dengan 1, 2, 3, 4 carbon sampai hujung kena 4 carbon. Kalau saya bermula dengan carbon saya, sorry, OH saya duduk carbon nombor 2, OH saya kena duduk carbon nombor 2 sampai bila-bila. Sebab saya tak ada reaction, saya cuma tulis dia dalam bentuk lain. Make sense? Jangan ubah susunan tu dan kita akan ubah expanded kepada condensed sahaja. Condensed, kita akan hide the bond between the carbon single bond and the carbon hydrogen single bond. So ikatan ni, ikatan ni, ikatan ni kena hide. Dan hide means kita akan tulis combine jadi CH3. Next, ikatan ini single bond antara C kena hide juga. Single bond antara H kena hide juga. Single bond kena hide. So kita akan ada CH bracket OH. Branch dalam bracket. Branch dalam bracket. Next. Saya ada single bond lagi, single bond lagi, single bond lagi, single bond. Hide everything. So you have CH2. Bear that in mind. Susunan berubah tak? Tak ya?
susunan tak berubah, dia hanya cara penulisan. Next and last but not least, I have my C O H double bond O. Kalau ikut apa yang kamu faham, kamu kata kamu boleh tunjuk double bond O, kamu hide O H, right? Kalau kamu tanya saya, teacher tulis macam ni betul tak? Betul, tak ada masalah. Tapi biasanya kalau C O O H carboxylic acid, kamu akan tulis combine terus. Kamu akan combinekan dia terus. Alright, kamu akan combinekan dia terus jadi COOH, right? Tak ada bateri. Okay. So, dua-dua cara yang saya ada kat sini. Saya ada dua cara kat sini. Double bond O, OH, COH. Dua-dua saya terima. Boleh? Okay. Dan kita nak bergerak ke skeletal. Skeletal over here. Balik kepada carbon. Saya ada carbon ini. So carbon, titik pertama. Sambung kepada carbon kedua. Sambung kepada carbon kedua. Saya letak nombor ya, sebab saya nak kamu nampak. Saya letak nombor, saya nak kamu nampak. Carbon first, carbon second, carbon three, carbon four. Saya letak nombor ya. So that is my carbon first, carbon second, carbon three, carbon four. So carbon first, carbon second. Carbon second pegang OH, sayang. Carbon second pegang OH. Carbon kedua pegang OH. So, carbon kedua pegang OH. Alright. Sambung kepada carbon ketiga. Sambung kepada carbon ketiga. Sambung carbon ketiga. That is my carbon number three. Tak pegang apa. So, sambunglah. Sambung kepada carbon nombor empat. That is my carbon number 4. Nampak? Carbon number 4 pegang OH. Carbon number 4 pegang OH. Carbon number 4 pegang double bond O. Okay. Setakat ni. Boleh ke? Boleh. Okay, boleh digest. OH ini, OH ni tak semestinya letak bawah. Walaupun kamu lukis yang ni kat bawah, kamu tak semestinya letak bawah. OH ni kamu boleh letak kat atas, tak ada masalah. Alright? Dia bukan kisah atas atau bawah, dia kisah duduk pada carbon yang betul. Alright? Kita bukan nak kisah dia duduk kat, dia duduk atas ke bawah mengikut susunan. Susunan yang saya maksudkan adalah dia duduk pada carbon yang betul. Yang tu yang kita kisah. Alright? Make sure dia duduk pada carbon yang betul. Setakat ni. Okay, so let's try questions. Okay, saya ada C6H14 sebagai soalan pertama. Bila soalan bagi molecular formula, benda ni kita panggil molecular formula. Alright, bila dia dah bagi tahu molecular formula, bermakna kamu kena guna kesemua 6 carbon dan kesemua 14 hydrogen tanpa kurang satu atau lebih satu. Dan saya rasa yang kamu lukis 6 carbon straight chain, betul? Kamu lukis 6 carbon straight chain, tak? Tak. Nadira kata tak. Nadira lukis macam mana? C tu dia ada satu atas satu bawah lagi tu. Dia naik. 4 carbon? Satu bawah. Okay, kita ikut Nadira. Oh, I like Izzul. Izzul tunjuk. Izzul tunjuk sekali lagi. Oh, kenapa semua ikut lukis yang ni? Tengok yang ni kat mana? Alright, tak apa, boleh. Saya ikut apa yang kamu lukis. So, next. Saya nak lukis untuk expanded terlebih dahulu. Kamu ada tiga structure. So, satu lagi yang saya nak minta check jawapan kamu adalah tolong label. Yang mana satu expanded, yang mana satu condensed, yang mana satu skeletal. Tolong label. Dan expanded kat sini, saya ada 6 carbon settled. 14 hydrogen. Masukkan ke 14 hydrogen. Make sure tunjuk ikatan sebab kita tengah lukis expanded. Alright, kamu akan tunjuk semua benda sebab kamu tengah lukis expanded. And I have my 14 hydrogen down. 3, 3, 3, 9, 10, 11, 14. 14 hydrogen settle. Cukup. Okay, next kita move on kepada condense.
label ya, tolong label ya. Jangan tinggal, jangan tinggal kat saya hanya lukisan. Bagi tahu kat saya lukisan tu siapa. Okay? Next, saya ada CH3. Mungkin kamu akan tulis like this. CH3, C, bracket, CH3 2. CH3 yang pertama, C yang kedua dengan H3 dia, CH3 dia dua, sambung dengan this one, CH2, sambung dengan CH3. Setuju? Semua nampak sama macam saya? Ya. Sama. Kalau saya kata macam ni? Boleh juga. Boleh juga. Boleh juga. Boleh juga ke yang ni je betul? Dua-dua boleh. Kan atas je ke yang betul? Nadira kata atas je betul. Tak ada CH3 kan yang dekat. Tak tahu. Dua-dua boleh. Dua-dua boleh. Boleh-boleh. Dua-dua boleh. Dua-dua boleh. Apa yang kamu buat tak salah. Apa yang kamu buat tak salah. Cuma kamu tak, orang kata, kamu tak condensekan dia betul-betul. Tapi kita still terima. Sebab kamu masih memenuhi syarat, kamu tak tunjuk ikatan single bond dan single bond antara carbon dan hydrogen. So yang atas yang kamu buat ni pun kita terima. Yang atas kamu buat, kamu bergerak daripada kiri sebagai carbon pertama, CH3. Kamu masuk kepada carbon kedua, C, pegang dua CH3. Alright Nadira? Okay. Lepas tu kamu bergerak kepada CH2. Kamu bergerak kepada CH3. Betul? Tak ada masalah. Betul tu. Apa yang saya bagi kat bawah, saya padatkan lagi. Saya bermula dengan carbon ini. Nampak? Saya mula dengan carbon ni, pegang 3 CH3. Ni yang saya mula. Okay. Lepas tu sambung macam biasa. Mana satu betul? Dua-dua betul. Alright? So of course nak senang guna cara ni lah. Cuma nak tunjuk kat kamu je, nak bagi nampak je. Okay? Next. Skeletal. Label ya. Tolong label ya. Siapa yang dah buat tak label tu, tolong label. Okay. Skeletal over here. So let's see how your skeletal look like. My skeletal, I will start from my left over here. I will start from my left. Kita bermula dengan carbon pertama kamu. So carbon pertama saya C. Satu titik je lah. Alright, satu carbon baru. Bergerak kepada C seterusnya. So that is my first carbon, that is my second carbon. First carbon, second carbon. Oh, sekali lagi dalam exam jangan letak nombor. Okay? Nombor ni untuk bagi kamu nampak je. Second carbon pegang dua C. Second carbon pegang C satu, C dua. Second carbon pegang dua C. Okay. Sambung kepada third carbon. Sambung kepada third carbon. Sambung kepada fourth carbon. Nampak? Ifan okay? Carbon first. Okay. Carbon second. Carbon second. Carbon second pegang C. Pegang C. Carbon second, pegang C, pegang C. Carbon kedua, sambung kepada carbon ketiga. Carbon ketiga, sambung kepada carbon keempat. Baras? Miss. Ya. Yeah. Kalau macam ni boleh tak? Tunjuk. Boleh. Boleh. Tak ada masalah. Boleh. Boleh. Dia dua tu, bila saya kata dua tu, dua carbon ni, dia terikat kat siapa saya tak kisah sangat sebenarnya. Dia terikat macam mana saya tak kisah sangat. Saya kisah dia ikat pada siapa. Make sure dia ikat carbon nombor dua. Kalau saya ada structure like this dan dua carbon ni kamu nak letak macam ni, pun boleh. Betul? Kamu ikat, kamu ikut sebiji atas bawah. Tak ada masalah. Boleh. Alright? Boleh. Tak ada masalah.
Okay, no problem. Lagi? Madam. Ya. Yeah. Kalau kita start macam ni boleh tak? Kalau macam? Macam ni. Han tunjuk. Macam huruf W. Han tunjuk atas kamu kalau nak tunjuk. Sekejap. Aku tak boleh tahan dengan Prof. Contohlah kalau macam ni. Tak. Straight je macam ni. Tak. First day fokus Nazim. Wait. Saya nak tanya lukisan kamu yang pertama sama dengan saya kah? Lukisan kamu macam ni kah? Lukisan kamu empat cover macam ni kah? Saya nak tengok dia. Tak, saya buat macam ni. Kamu buat macam ni. Lagi, jauh sikit phone kamu. Saya tak nampak semua. Kalau kamu buat macam ni, kalau ikut apa yang Azim buat. Okay. I'll show Azim. Okay. Saya rasa Azim lukis macam ni. Betul je? Betul. Okay. Boleh dah Azim, saya nampak dah. Kalau Azim lukis macam ni, alright, susunan yang berbeza, then dia akan mengikut apa yang kamu lukis lah. Alright, dia akan ikut apa yang kamu lukis. So like this, dia akan jadi CH3, CH2, CH bracket, CH3 satu je. CH2, CH3. Dan lukisan skeletal Azim akan jadi 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Carbon 1, 2, 3. Carbon 1, 2, 3. Like this. Tak elok. Alright. Ni akan jadi jawapan Azim. Betul je. Okay, ni akan jadi jawapan Azim. Sebab 6 carbon. 6 carbon boleh susun macam-macam. Okay, 6 carbon boleh susun macam-macam. Okay. Alright. Soalan setakat ni? Boleh buat? Miss. Ya. Yeah. Kalau yang condensed structure tu kan, kalau branch dia tu, dia lain-lain. Kita nak tulis macam mana? Lain-lain. Dia duduk pada carbon yang lain-lain. Bukan. Macam tu kalau CH3, kita boleh, sebab dia sama, kita boleh letak dua. Kalau yeah, contoh yang atas tu CH3, yang bawah tu elemen lain. Macam mana nak tulis? Dua bracket. Dua bracket, Miss? Ya. Yeah. Okay. Kalau satu bracket macam ni lah. Betul. Okay, yang ni dia akan jadi CH3, CHCl, CH3. Saya rasa maksud kamu adalah kalau dia pegang Cl, dia pegang OH. Tak wujud pun benda ni, tak keluar dalam insan jangan risau. Tak keluar yang susah-susah. Ampun banyak sangat pelik-pelik. Saya ajar je lah. Dia tak keluar jangan risau. Tak keluar weh. Bagi settle dulu yang ada carbon dengan hydrogen je. Alright. Boleh dia jadi macam ni. Okay. Lagi? Dalam extra question bawah ni ada. Dalam extra question ada? Satu tu Cl. Dekat bawah dia tu CH3. Oh ya ke? Biasalah soalan saya. Standard lah. Bersedialah untuk soalan ekstra saya tu macam-macam. Yes, like this. Alright? Saya okay. Saya tanya abang saya, dia cakap tak boleh condense. Boleh. Boleh. Okey. Boleh. Kenapa tak boleh condense? Semua benda boleh condense. Otak kamu je tak boleh condense. Otak kamu kena expand semua. Alright. Kalau okey, jangan risau soalan ni kalau lain dengan susunan kamu, saya akan minta kamu hantar soalan ni nanti. So saya akan check. Alright, so mungkin kamu akan dapat susunan yang berbeza lah. Susunan berbeza tak apa, cara kena sama. Okay, susunan berbeza ikut tak apa. C6H12. C6H12 bermakna kamu ada kehadiran double bond kat sini. CNH2N. Okay, saya nak tengok jawapan. Saya nak tengok jawapan Nadira. Tunjuk set.
Okay, Nadira letak straight chain. Okay, Nadira letak straight chain. Tak kenal saya dengan jawapan straight chain. Kita letak branch. Suka letak branch. Enam. Kita letak like this. Kita tiru jawapan kawan kamu tadi. Letak stage 3 kat sini. Okay. Alright. Siapa yang tak ada dengan lukisan saya boleh buat sama-sama. Siapa yang lain dengan susunan saya, kita buat sama-sama. Buat. Lukis. So, that is my C6 by the way. So, saya akan lengkapkan dengan hydrogen. So, make sure hydrogen kamu tak lebih ya. Make sure hydrogen kamu tak lebih. Lukis. That is my susunan carbon. Lukis dulu. Buat sama-sama. Okay. Next. Kita penuhkan 6 hydrogen dah. 6 carbon dah settle. 12 hydrogen. So carbon pertama saya ada 3. 1, 2, 3, 4. So saya ada 3. Carbon kedua, saya pegang berapa hydrogen lagi? 1. 1. Carbon ketiga ni. 1, 2, 3, 4, kosong. This one? Tak ada dah. Tak ada. Okay. Carbon ni? Lagi dua. Carbon last? Tiga. Carbon last tiga. Okay. Carbon atas ni? Tiga. Kira cukup tak 12? Tu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sembilan, dua. Tidak. Pandai je nak kira. Alright, yang paling penting sekarang sayang, kamu kena check hydrogen. Kamu kena kira hydrogen tu. Hydrogen yang akan menyebabkan kamu salah selalu. Sebab carbon kamu akan kira. Carbon no hal. Saya yakin kamu akan kira. Hydrogen adalah benda yang saya perasan budak tak suka kira. Tapi bayangkan, kamu terlebih satu hydrogen macam ni sahaja. Kamu terlebih satu hydrogen macam ni sahaja. Dan kamu tak check balik. Semua ni salah dah. Alright, semua ni salah dah. So masalah bukan jatuh pada carbon sayang, masalah jatuh pada hydrogen 12, 3, 4, 7, 9, 12. Check yang tu. So this is my expanded structure. Macam biasa, label. Jangan tak label. Okay, that is my expanded structure. So for my condensed structure, kita akan condensekan dia. So my condensed structure macam biasa, saya mula dari kiri. Saya mula dengan carbon ni. I have my CH3 label ya. CH3. Carbon kedua, teacher pegang CH. Double bond. Tunjuk double bond tersebut. C bracket CH3. Bracket CH3. Lepas tu sambung dengan CH2, CH3. CH2, CH3. Condensed structure. Okay. Setuju? Skeletal. Okay, I have my skeletal structure over here. My skeletal structure over here, let's see. Saya mula dengan carbon first. My carbon first over here. Sambung dengan carbon second. Sambung dengan carbon second. Double bond dengan carbon ketiga. Double bond dengan carbon ketiga. That is my double bond. Okay, so I have my first carbon, second carbon, third carbon. First carbon, second carbon, third carbon. Carbon ketiga. Carbon ketiga pegang satu CH3. Carbon ketiga pegang satu CH3 kat atas ni. Lepas tu carbon ketiga sambung this. That is my 4, that is my 5. Ifan, are you doing together? Yes, me. Okay. So that is your skeletal. Carbon pertama, carbon pertama. Carbon kedua, carbon kedua. Carbon ketiga double bond. Carbon ketiga double bond. Carbon ketiga turun carbon keempat. Sebelah dia. Another two carbon. Skeletal structure. Boleh buat? Ha, madam. Ya, soalan. Kalau skeletal tu kan, kita buat terbalik jadi huruf W ke tak apa ke? Oh, nak mula macam ni?
Boleh, tak ada masalah. Buatlah ikut hang nak buat macam mana. Boleh, tak ada masalah. Skeletal tu, kamu nak macam ni pun boleh. Buruk je, tak ada apa. Nampak tak bijak. Boleh, tak ada masalah. Tak salah. Skeletal juga. Alright, nak skeletal bentuk macam ni. Tak salah, betul. Tak bijak je. Yes. Ya. Yeah. Kalau saya buat skeletal, tak pernah lagi jadi hexagon, pentagon tu semua jadi macam W. Macam mana kalau yang pentagon, hexagon tu? Yang ada ring. Yang ada ring ke Ifan? Maksud Ifan? Macam mana? Yang ada ring tu. Bila saya buat, dia jadi macam ni. Dia jadi macam, macam yang boleh jadi cyclohexane tu. Tunjuk, tunjuk. Dia jadi macam. Tunjuk saya. Sekejap. Nampak tak? Nampak tak, Miss? Tak buat sahat. Hang pegang dulu lama sikit bagi zoom betul-betul. Hang ni nampak tak? Nampak tak? Sabar tak? Tak boleh. Tunjuk sekali. Mana? Baik. Soalan jawapan yang kamu buat tadi straight chain ke? Ke ada branch? Haa, saya buat straight chain. Straight chain betul lah. Straight chain betul lah. Maksud saya macam ni, Miss. Okay. Kalau straight chain betul lah. Alright. Jadi nama W ke nama hexagon, pentagon boleh. Dia janji nampak angle tu je. Janji nampak angle tu. Okay. Jangan risau sangat. Dia biasanya kita akan buat dalam bentuk W terbalik ke W macam ni ke, tak ada masalah sebab carbon tu, ingat tak carbon tu tetrahedron? Ingat tak carbon tu tetrahedron? Ni weh, ni. Ni, nampak? Ni kan carbon. Ni kan carbon. Nampak? Ni, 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 ni. Sebab tu dia dalam bentuk macam ni. Nampak tak? Pijak sikit lah. Okay. Sebab bentuk tetrahedral. Sebab tu kalau orang kimia dia akan lukis macam ni. Dia tak lukis macam ni lah. Malu lah lukis macam ni. Alright. Dia tak buat macam tu lah. Alright. Boleh? Okay. Untuk C6H12, saya nak ajar satu. Ring. Sebab C6H12 dia boleh dalam bentuk ring. Buat sama-sama ya. Tolong eh. Alright. C6H12 dia boleh dalam bentuk cycloalkane. Alright, dia boleh dalam bentuk cycloalkane. Cycloalkane bermakna dia adalah carbon-carbon single bond cyclic. Ada cyclo. Saya tak nak letak 6 ring. Saya nak letak dia jadi 4 ring like this. Okay? And then kita letak dia branch. Like this. Okay. Kalau tak percaya saya dia C6H12, kita kira sama-sama. C1, 2, 3, 4, 5, 6. So C6 settled. Hydrogen 12. H3 dah tolak 6 dah. Mana lagi 6? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Satu karbon boleh pegang 4 ikatan. That is the 6 hydrogen. See that? Okay. Setuju lah? C6H12. That is my C6H12. So, that is my yang ni bukan condense yang betul. Condense yang betul hanya like this. This is my condense yang betul. Sorry, condense pula. Skeletal. This is my skeletal yang betul. Alright, this is my skeletal yang betul. Macam mana nak expandkan dia? Expand senang lah, tak ada masalah. Expand, kita kembangkan je. Alright. C, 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 C. Letak carbon, letak carbon. Kembangkan dengan hydrogen, carbon ni pegang 3 hydrogen. Carbon ni dah pegang 3 ikatan, so pegang 1 lagi hydrogen. This one pegang 2 hydrogen.
This one, 1, 2, 3, dah ada 3 ikatan, pegang 1. Carbon, pegang 3. Alright? Nobody should be looking, everybody should be writing. Okay? Kembangkan. Sama, carbon ni sekarang 2, so kita kembangkan tambah 2 lagi. Dan kamu kena kira, kamu kena make sure dia cukup 6 carbon, 12 hydrogen. Kira eh, tolong kira. Lebih 1 hydrogen, salah. Okay. Condense untuk yang ni. Condense untuk ring. Alright. Condense untuk ring. Dia lain sikit. Bila condense untuk ring, kita boleh show carbon single bond in ring. Alright. Carbon single bond yang duduk dalam ring kita boleh tunjuk. Bermakna ring ini kena kekal. Ring ini kena kekal walaupun dalam condense. So macam mana nak kekalkan dia? Alright, kita akan tulis C, saya mula dengan C ni ya. Saya mula dengan carbon ni. Saya mula dengan carbon ni. So, I have C, H2. Condensekan ni. Lepas tu, single bond dalam ring boleh tunjuk. So, single bond dalam ring kita tunjuk CH, bracket CH3. Carbon kedua. CH, bracket CH3. Nampak? Lepas tu carbon bawah. Turun ke bawah, saya ada CH2. CH2. Bergerak lagi. Turun yang ni, saya ada carbon. Alright, carbon ni pegang CH. Bracket CH3. Sambung. Alright, ring tetap kena kekal dalam bentuk ring. Sebab susunan dia kena sama. So ring tetap kena duduk dalam ring. Jangan pecahkan ring saya. Okey kah? Okey, Miss. Alright. Kalau okey. Miss. Ya. Yeah. Kalau condense kena height bond ke? Sebab tu saya cakap condense untuk ring dia special case. Condense untuk ring special case, kita boleh tunjuk carbon single bond dalam ring sahaja. Sebab tu yang kat luar tu kita tak boleh tunjuk. Yang kat luar ni kita tak boleh tunjuk. Yang kuning ni kita dah hidekan dia. Nampak? Kita dah hidekan dia. Alright? Single bond dalam ring ni kita boleh tunjuk. Okay? Lama tak keluar soalan ni. Kalau keluar tahun ni tak tahulah. So pandai-pandai lah. Okay? Alright, next. Yang ni senang lah. C3H7Cl. C3H7Cl. My expanded. Cl nak letak mana weh? 1, 2, 3. Tiga. Cl letak mana? 3. Cl. Penuhkan dengan hidrogen, make sure C3 dah settle, Cl dah settle, 7 hidrogen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. That is my expanded. Ya, madam. Ya? Yeah? Okay, boleh tak si chlorine tu kan? Kita letak yang kat hujung sekali. Kita letak chlorine tu dekat hujung sekali. Like this. Sama je. Hang duduk kiri, kanan, atas, bawah, tak kisah janji dia duduk kat carbon mana. Sama je. Saya tak suka. Saya nak letak dia kat bawah. Saja. Nak bagi otak hampa berjalan sikit. Asyik sama sebiji je dengan jawapan hampa bila nak pandai. Alright, sama je. Your condense over here, starting with CH3. So my condense starting with CH3. Next, sambung dengan CH2. Sambung dengan CH2. Dalam exam guna jari weh. Tengah tulis tu bergerak. Saya tengah tulis untuk siapa, saya tengah tulis untuk siapa, saya tengah tulis untuk siapa. Alright, Tuhan dah bagi dua jari, guna betul-betul. Bila dia duduk kat hujung, last CH2.
CH2, CL tak perlu duduk dalam bracket. Kalau dia adalah branch yang duduk pada last carbon, branch at last carbon, tak perlu duduk dalam bracket. Okay, kalau dia adalah branch at the last carbon, kita tak perlu letak dia dalam bracket. Okay, sebab tu saya nak tunjuk yang ni, sebab tu saya letak dia kat last. Okay. Next, I have my skeletal. My skeletal, 3 carbon. 3 carbon. Okay, carbon nombor 1, carbon nombor 2, carbon nombor 3. Carbon nombor 1, carbon nombor 2, carbon nombor 3. Carbon nombor 3 pegang Cl. Carbon nombor 3 pegang Cl. Simple. Kat sini kita ambil kira 3 carbon je tau. That is my first, that is my second, that is my third. Yang ni Cl punya. Senang. Alright, senang gila weh. Buat benda yang sama. Buat benda yang sama ni, 3 markah lah. Alright, buat benda yang sama macam ni, 3 markah. Hang salin balik je basically. Hang susun balik je. Tak susun pun, salin. Alright, next. Saya ada aldehyde. Alright, soalan macam ni macam saya ajar semalam. Soalan macam ni kita sentiasa mula dengan aldehyde. Kita sentiasa mula dengan aldehyde. Ataupun soalan ni, saya tunjuk soalan ni semalam kan? Saya tunjuk tak soalan ni? Ada tak soalan mana yang kamu nak saya bincang? Yang kamu rasa nak saya bincang? Pilih satu. Tak ada siapa? Wah, bagus kan apa? Sebab tak buat lagi? Tak ada fikir. Tak terfikir ke sebab tak buat lagi? Dah buat. Okay, kalau tak terfikir, saya nak yang susah sikit lah. Alright, yang susah sikit. Antara yang pilihan banyak adalah N. This one. Okay, kita nak tengok yang ni. Bila dia melibatkan N. C5. Dia ada banyak cara nak susun. Okay. Dia ada banyak cara nak susun. Antara yang saya boleh susun adalah teacher nak letak N itu duduk tengah. Saya nak letak dia like this. So saya ada 5 carbon. My 5 carbon is like this. If you look at it, I have my 5 carbon settled. 1, 2, 3, 4, 5. I have my one nitrogen settled. Saya ada 13 hydrogen, saya dah guna 1. So tolak 1, saya tinggal 12 hydrogen. Kita lengkapkan dengan hydrogen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay. Condense dia macam mana? Condense dia macam mana? Bermula dengan CH3 kumpulan ni. Sambung dengan CH2. Kalau lain dengan kamu, sila buat sama-sama. CH2. Sambung sekali lagi dengan CH2. Sambung dengan N. Saya nak ingatkan satu benda kat sini. Dia bukan branch. Dia bukan branch. Dia bukan branch. Dia sambung dengan N. So, sambung dengan N yang pegang H1. Okay. Alright. Lepas tu, N sambung dengan CH2, CH3. Sambung dengan CH2, CH3. Sayang, satu benda je saya nak ingatkan. Tak ada cabang ya kat sini. Dia bersambung. Tak ada branch. Tak ada bracket. Okay.
and the skeletal. How should your skeletal look like? I start with first carbon. So first carbon over here, sambung dengan second carbon. That is my second carbon. Sambung dengan my third carbon. So that is my third carbon. My third carbon sambung dengan N. My third carbon sambung dengan N. Satu, dua, tiga. Sambung dengan N. Sambung dengan N. N ini sambung lagi dengan C2. Sambung balik daripada N, sambung balik dengan C1, C2. Okay. So kita check balik. Betul tak skeletal kita? So let's see. First carbon. Second carbon, oh dah terpadam. Second carbon. Third carbon. Sambung dengan N. N sambung dengan C, sambung dengan C. C. Okay? Boleh? Yeah. Alright. Soalan yeah. Siapa ni? Satu N tu memang kena bersambung dengan H tu. Satu N ni kena bersambung dengan H? Tak semestinya. Kamu boleh ada like this. Oh, tak cukup. 5 kan? Boleh ada like this. Kalau saya buat macam ni salah tak? Cakap. Kalau saya buat macam ni sekejap. Boleh tunjuk. Tak salah? Boleh? Nadira buat like this. Boleh? Tak ada masalah. Jangan risau. Soalan ni memang saya nak kamu hantar hari ni. Hari ni mesti dah siap kan? Tutup mesti dah buat kan? Sebelum pukul 2, saya nak soalan 4. Soalan 4B ni saya nak semua. Okay, sampai bawah ni. Saya akan tengok. Okay, susunan dia boleh macam-macam. So, jangan risau. Bermula daripada soalan 1 yang kita dah bincang tadi. Okay? So, soalan 4B saya nak kamu hantar kat Google Classroom hari ni sebelum pukul 2. Boleh? Okay? Question? Madam. Ya. Yeah. Macam mana nak tahu yang N tu dia brush ke tak? N tu macam mana nak jadi branch atau tak? Saya bagi contoh ya, kalau N tu nak jadi branch. Bukannya C dia tu yang dia bersambung tu, macam mana kita nak tahu dia branch ke bukan branch? Dekat ujung sekali tadi. Susah eh. Kalau dia akan jadi branch kalau saya ada 5 carbon bersambung like that, saya letak NH2 kat sini. Then dia akan jadi branch. Sebab apa dia jadi branch? Sebab carbon saya straight chain. Betul? So yang bersambung sekarang adalah antara carbon dengan carbon. Yang bersambung sekarang adalah this guy. Diorang bersambung. Tapi N saya tak duduk antara diorang. N saya tak bersambung dengan diorang. N saya sebagai cabang. So untuk kes macam ni, untuk kes yang ni, condense saya akan jadi CH3, CH2, CH2, CH. CH ni dia pegang NH2 lain. Lepas tu C ni yang penting, yang paling penting Azim. C ni sambung dengan C sebelah. Dia tak ada N duduk tengah. Alright, dia tak ada N duduk tengah. Dia sambung dengan CH3. So NH2 tu jadi branch. Lain dengan yang tadi saya tunjuk, kalau saya ada CH3, kalau saya ada CH3, lepas tu teacher sambung dengan N, Zain. Alright, teacher sambung dengan N.
Okay, lepas tu baru saya sambung lagi dengan C. Kita tengok ini. Nampak tak N kamu sekarang duduk antara C? Nampak kita? So yang ni akan jadi cabang. Yang ni tak jadi cabang. Sebab dia dah sambung, dia duduk antara diorang. Boleh? Alright, kalau yang ni saya jadikan dia condense, saya akan condensekan CH3 and CH3. Saya jadikan CH3 ni yang cabang sebab dia sambungan ni. Kita akan sentiasa letak macam ni lah. Orang yang letak dalam bracket adalah kumpulan yang paling kecil. Kalau N kamu kata, teacher, N kenapa tak sambung yang ni dengan yang ni? Macam mana siapa nak letak dalam bracket? Kita sentiasa letak yang paling kecil dalam bracket. Yang besar letak kat luar. Okay. Alright. So yang ni tak bersambung. C, sambung C, sambung C. N duduk luar. Yang ni C, sambung N. Sebab tu dia jadi, dia tak jadi bracket. Dia tak duduk dalam bracket. Better? Better? Kalau macam yang structure tadi? Kalau macam structure tadi? Ni? Yang CH2, CH3 tu dia tak jadi branch ke? Dia tak jadi branch lah sayang. Oi, sebab dia sambung like this. One important thing before we end today. One very, very important thing for you and the rest of the semester. Bila saya kata straight chain, adakah straight chain saya mesti straight? Okay, saya tunjuk. Adakah bila saya kata straight chain saya mesti straight macam ni? Adakah yang ni straight chain? Kalau teacher ada straight chain like this? Awak, yang ni bukan straight chain kah? Straight chain maksud dia bukan dari kiri ke kanan. Straight chain maksud dia rantai tu tak putus. Dalam kimia, straight chain bukan dari kiri ke kanan atau kanan ke kiri. Tak. Straight chain tu adalah rantai kawan yang tak putus. Okay? Kamu boleh pusing ke mana pun, saya tak kisah, janji dia tak putus lagi. That is my straight chain. Sebab dia tak putus, rantai karbon saya tak putus lagi. Alright, that is my straight chain. Okay, sebab tu yang ni, yang saya tunjuk tadi, contoh yang saya bagi ni, alright, mana contoh yang kita buat tadi. Dia adalah straight chain. Sebab rantai tu tak putus. Menjawab soalan? Benda ni ingat. Straight chain bukan dari kiri ke kanan. Alright. So saya nak soalan 4 hantar. Saya akan tanda, saya akan tengok. Okay. Kita akan ambilkan bincang, jangan risau. Dan next week kita akan sambung kepada 1.5 dan 1.6. Okay. Video akan ada by today or tomorrow. Tengoklah. Adalah kat YouTube tu. Tengok sendiri. Alright. Question so far? Miss, so yeah. Kalau yang ni kita kena ambil yang longest chain lah. Lepas tu yang tinggal-tinggal tu baru jadi branch. Yes, kita akan ambil longest chain. Kita akan ambil longest chain, betul. Kalau saya ada chain saya like this. Kalau saya ada pilihan ya, CH3, CH2, CH2, C, saya naik ke atas CH3, saya turun kat bawah H. Saya bergerak ke sini CH2 ni sambung ke atas macam ni. Yang ni like this. Kita buat lagi pening sikit. Cih, lagi pening sikit. Okay, straight chain dia yang mana? Straight chain dia adalah obviously yang paling panjang. Tuh. Naik tak ke atas? Kalau naik ke atas, berhenti dah. Itulah rantai kamu. Kan? Kita takkan naik ke atas lah. Tak naik ke atas, continue bergerak. Jumpa jalan, jumpa cabang lagi. Jumpa cabang.
Naik atas atau turun bawah? Atas. Atas. Sebab kalau turun bawah, saya sekali lagi. Tidak, jalan kaki itulah rantai paling panjang saya. Pendek lagi tu. So, naik atas. Pilihan kita naik atas. Naik atas, kat sini tak ada, dia bila tak ada pilihan jalan, naik atas lah. Inilah rantai paling panjang kamu. So, yang akan duduk dalam bracket, yang ni duduk dalam bracket, yang ni duduk dalam bracket. Okay. Tak keluar panjang macam ni. Jangan risau. Silibus kamu saya rasa paling banyak 10 carbon je. Silibus kamu 10 carbon je. Paling banyak 10 carbon je. So jangan risau lah. Okay. Alright, question. Cuma satu je sebelum kita akhir. Satu sangat-sangat adalah bukan bergerak dari kiri ke kanan sahaja. Tolonglah. Okay. Janji rantai tu tak putus, yang tu adalah rantai paling panjang. Alright. Okay. Kalau tak ada apa, that's it. Saya nak kerja soalan 4. Soalan 4 ni saya nak sebelum pukul 2. Boleh? Alright. If there's nothing, I think that's it for today. Have a good day and I'll see you next week. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Madam.